Ah, tergoda pula bau Starbucks ataupun jenama Starbucks ni. Ni masalah dia. Tapi tak apa. Kita naik lagi setingkat. Ah, jangan kita betulkan tujuan kita. Ah, tujuan kita nak pergi promo makanan Malaysia. Alhamdulillah lah, boleh lah mengisi. Alamak. Nah, ni masalah dia. Telur putih. Dia ingatkan tadi dia dah siap kopek, rupanya belum kopek lagi. Tengok, kita kena kopek sendirilah. Okay, sebenarnya kita sama-sama tersesat tadi. Nama restoran dia tersilap. Okay, bila Bancik tanya sahabat Bancik, sebenarnya nama dia Ritas Al Rayyan. Jadi okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, hello, hello. Welcome back to Abang Encik Live. Okay, masih bersiaran di kota yang tak pernah mati. 24 jam ramai orang. Bancik sekarang ni berada di perjalanan menuju ke Clock Tower. Sebenarnya Bancik nak tunjuk kepada semua Bancik nak tunjuk kepada semua dengar cerita. Bancik tak pernah lagi sampai. Okay, Bancik tak pernah lagi sampai ke restoran yang jual nasi lemak di Clock Tower ni. Ini baru kali pertama Bancik nak pergi. Kalau tersesat, tersesatlah. Kalau tak tersesat, tak tersesatlah. Tapi sebelum tu, okay, sebelum tu Bancik nak kena beli kayu sugi dulu. Sebab bila kita dah sarapan pagi, kejap lagi kita nak solat. Jadi kita senang sikit sebab Bancik takkanlah bawa buah gigi sepanjang masa kan. Jadi kita bawa kayu sugi. Okay, kita beli kayu sugi. Okay, kita beli kayu sugi yang fihar? Har. Har. Kam. Asyarar ya? Ada khansir. Dah sagir bas. Sagir? Sagir. Har? Kuais? Jadid? Jadi, jadi. Jadi, kulu jadi. Kita tengok ah. Okey. Bas ada. Wahid, sagi bas. Okey, memang agak mahal sikit kat sini. Biasanya banci, tapi sekarang harga sugi pun sebenarnya dah dia tengok fresh sebenarnya. Fresh ataupun tidak fresh. Okey, ni harga dia RM10 insya-Allah. Okey. Talata. Ke arba'a maaf muskilah. Talata atau arba'a? Sagi bas. Arba'a. Hadi masih orang kering maqam. Waqaf. Okey, alhamdulillah kita dah masuk ke dalam Clock Tower lah. Kalau siapa-siapa yang ambil package mana-mana pun sebenarnya boleh masuk je. Kita ambil Miss Falah ke, kita ambil Ajiat ke, kita ambil lah celah mana pun. Sebab di Clock Tower ni, dekat empat tingkat utama dia, iaitu pintu masuk utama dia, empat tingkat adalah shopping complex. Jadi jangan risau, jangan terasa macam tak layak untuk masuk Clock Tower. Sebab ada juga yang mengatakan kat Bancik, Bancik saya tak layak lah nak masuk Clock Tower ni sebabkan yelah tempat mewah. Tapi jangan risau, sebenarnya sini ada ada shopping complex. Dia macam KLCC lah. Kita kat pejabat tu kita tak boleh naik, tapi dekat shopping complex kita boleh naik. Okay, Bancik ambil inisiatif untuk nanti kita turun ikut tangga kot. InsyaAllah kita naik lift lah. Kita tengok untuk pergi ke food court dia, kita kena tekan nombor 3 ataupun 4. Okay, jom kita naik lift. Okay, lift dia pun sampai ada nombor 4 ya. Jangan takut tersesat lah. Okay, untuk tips untuk sebelum solat ni bolehlah kita naik lift. Tapi kalau kita dah lepas solat, kalau nak tunggu lift ni agak lama, kita boleh naik escalator dekat situ lah. Okay, kita pergi ke tingkat 3. Dengar cerita dia punya apa, dia punya restoran kat tingkat 3. Banci tak tahu pagi ni dia buka ataupun tidak, sebab ni pagi Jumaat. Tu KFC. Okay, kita masuk keluar pada lift. Kita ke kanan ataupun ke kiri? Okay, kita ke kiri lah.
Okey, kita ke kiri. Alamak, Banci dapat rasakan macam kedai dia masih tutup je, restoran dia masih tutup. Sebab hari ni hari Jumaat. Kita tak tahu hari biasa, biasanya hari biasa dia buka kot, hari-hari lain tak tahulah. Jadi cerita dia hari Jumaat tutuplah kot. Nah, ramai juga ni orang nak pergi dekat nasi lemak ni. Tapi tiba-tiba tutup pula hari Jumaat kan. Hari biasa dia buka. Ni semua orang Malaysia kot depan-depan ni. Orang Malaysia. Sekejap lagi kita pergilah lepas Jumaat kot. Kita makan nasi lemak lepas Jumaat lah, cerita dia macam ni. Lepas Jumaat buka lah kot. Tak tahulah kalau hari ni ditutup kan. Bancik pula tak mesej chef dia. Sebab chef dia sebenarnya daripada Malaysia. Sahabat Bancik juga. Tapi itulah. Kita biasa nak main terjah je sebab kita tak nak lah. Main apa, dapatkan layanan ataupun kita nak tengok kita nak dilayan seperti jemaah juga. Tapi inilah restoran dia dekat dengan McDonald's, ada Biski Robin, The Global View nama dia. Betul tak? Betul rasanya The Global View. Jap kita tanya tengok ada tak. Wow, nah ada tulisan nasi lemak, chicken family meal, half chicken. Kita tak tahu. Tengok kat mana restoran dia ni tutup. Dengar cerita kat sini tapi tutup. Kita pergi lepas Jumaat insya-Allah. Ya, saya. Ya. From this ni tower ni tengok view. Tengok view? Tengok view Kaabah. Dia kena keluar kot sini je sebenarnya. Ya, sini je. Ataupun tingkat 4 lah dia keluar kot kanan. Tingkat 4 kot kanan. Di seluar juga lah. Di seluar. Tapi Kaabah tak boleh tengok. Dia just Masjidil Haram je lah. Cuma kalau Kaabah ni kita kena naik floor, duduk hotel yang tinggi. Sehat, alhamdulillah. InsyaAllah. Atuk YouTube you. Okay, rezeki berjumpa. Sebenarnya nak review apa restoran ni. Sebab tak pernah review lagi. Tapi tak ada rezeki lah. Kejap lagi lepas mana kita baru review. Terima kasih. Okay, ambil gambar. Ambil, jom. Boleh. Sambil-sambil jalan tu, siapa rezeki kita boleh jumpa lah. Tak nampak. Dia kena duduk dalam hotel baru nampak khabar. Jom. Okay, sebenarnya kita sama-sama tersesat tadi. Nama restoran dia tersilap. Okay, bila Bancik tanya sahabat Bancik, sebenarnya nama dia Ritas Al Rayyan. Jadi kita masuk dulu. Okay, daripada Global tadi. Kita daripada Global tadi. Kan Bancik dah cakap, Bancik pun kali pertama sampai. Jadi sama-sama sesat, sama-sama tak tahu nama kedai apa. Kita daripada hujung lah. Senang untuk mendapat gambaran kepada semua sahabat-sahabat Bancik lah. Assalamualaikum. Okay, ni daripada tempat yang Bancik tersesat tadi, The Global View Restaurant. Ni McDonald's. Ni Biski Robin. Lepas tu kita masuk ikut sini sebenarnya. Ikut Test Palace ni. Okay, Test Palace. Lepas tu kita masuk ke dalam sikit. Kita akan nampak Biski Robin. Sebab Biski Robin ni hari biasa dia apa? Dia boleh buka dua-dua sebenarnya. Dia bukannya satu pintu je. Tengok ni ada lunch, pizza, burger, sandwich. Kita masuk lagi ke dalam. Jadi siapa-siapa nak tahu restoran ni kat mana ataupun food court ni yang menjual nasi lemak ataupun teh tarik ada ke tidak, Bancik pun tak pasti. Sebab tadi Bancik jalan-jalan saja masuk ke dalam sebab Bancik tak puati. Sebab nama dia bukan Global View. Jadi Bancik terlupa. Rupanya nama dia Ritas Al Rayyan Restaurant. Okay, jom kita masuk kat sini. Dia ada nama Ritas Nusantara. Okay, sampai ke sini Ritas Al Rayyan. Yang ni dia tutup. Tapi dia punya ni kita boleh belilah. Buka je hari Jumaat, jangan risau. Okay, tengok dekat sini ada apa. Okay, ada nasi putih, ketiau, ada bubur, nasi goreng, ada kek. Tengok, ada juga kuih muih.
Wah, nasi lemak. Nasi lemak, ha, ni kat sini kot nasi lemak dia. Nasi lemak dia siap ada kari, ayam masak merah, ada tahu, ada rendang ayam, ada sambal. InsyaAllah. Okay, ni kompartmen-kompartmen nasi lemak. Okay, selepas tu kita tengok pula lah harga pula. Lepas kita tengok tu, kita tengok harga pula eh. Okay, kalau kuih-kuih onde-onde, kita tengok kuih-kuih muih 3 pieces RM6. Sagu gula Melaka 2 pieces, lopis 2 pieces, jenis harga dia RM6 lah. Kalau roti canai, ada ke roti canai bang? Kosong. Ha? Kosong. Kosong je ada? Okay, roti canai kosong je ada. Roti canai plus dal RM5, roti telur plus dal RM8. Roti sardin. Tapi kalau lepas Jumaat ada lah semua kan? Kalau lepas Jumaat ada. Okay, bubur, pulut hitam, bubur kacang, bubur cacah. Minuman panas, teh O, teh tarik, Nescafe O, Nescafe susu. Nescafe teh tarik ni RM5, minuman sejuk. Macam biasalah, teh O, teh susu. Nescafe susu, pengat pisang RM8, bubur. Okay, bubur dah sebut tadi, bubur nasi RM6. Okay, kita test nasi lemak kot. Bang, nasi lemak berapa rial bang? 12 yang biasa. Nasi lemak 12 rial dengan ayam masak merah? 20. Wah, 20. Ni. Ini eh? Tak ada pun nasi lemak. Ni, nasi lemak, ikan bilis, timun, sambal telur 12 rial. Nasi goreng, ketiau 15. Okey, kita ambil nasi lemak, ikan bilis, timun, sambal telur dengan ayam masak merah lah. Okey, chef ada chef? Chef tak belum datang? Di dapur. Di dapur, tak apa. InsyaAllah. Nanti lepas Jumaat kita bertemu. Okey. Tengok. Ada kacang, ada kacang ikan bilis. Dia lauk pagi dengan tengah hari sama apa? Ada yang sama, ada yang berubah. Ada yang berubah. Tengok. Dengan sambal, campur je tak apa. Okay. Dengan ayam masak merah eh. Yes. Sebab dah lama jugalah Banci tak makan ayam masak merah. Tu yang terasa nak makan ayam masak merah tu. Okay. Alang-alang. Kalau macam ni harga dia RM20. Tak payah tutup, tak apa. Nak makan terus. Okay. Minumnya teh ais. Jadi kalau bersama-sama dengan teh ais RM27 eh? Ya. Betul. Ais yang ini ya? Teh susu. Teh susu betul. Ataupun teh o ais lah. Teh o ais cukup lah. Teh o ais lah kita ambil. Takut teh susu ni kita nak pergi semayang kejap lagi. Takut apa? Biasalah kalau kita minum susu ni kita takut terkeluar. Okey, jom. Okey, alhamdulillah kita dah dapat dah tempat. Kita duduk hujung-hujung dunia sikit supaya tak bisinglah sebab hari ni Banci tak bawa mic. Okay, inilah rupa nasi lemak dia. Kita nak review lah sikit harga apa nasi lemak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan sambal dia eh. Sebab dia dah bercampur tadi. Dia letak kat tengah-tengah ni. Dia dah bercampur, kita makan terus. Bismillah. Janganlah pula kita samakan masakan kat rumah eh. Bismillah. Pedas dia pun okey. Nak kata pedas sangat pun boleh tahan lah pedas dia hari ni. Sebab ni orang first time Banci makan ni. Banci dah tak tahan pedas sebenarnya sebab dah lama sangat duduk kat sini eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah lah, boleh lah mengisi malam mak. Ni masalah dia. Telur putih. Dia ingatkan tadi dia dah siap kopek, rupanya belum kopek lagi.
Tengok, kita kena kopik sendirilah. Kita kena ketuk je dekat sini. Tengok bau pecah. Panci dah korek-korek jadi, rupanya belum kopik lagi. Aduh. Terbantut sikit lah nak review. Tapi tak apa, ini biasalah bagi tu. Okay. Okay. Dia tengok ayam masak merah dia pula. Ayam masak merah ni antara favourite bancik lah. Sebab dia lauk-lauk kenduri. Tengok rasa kuah dia lah. Bismillah. Okay. Susah juga nak makan ni. Dia bukan yang goreng. Nak basuh tangan kita takut. Takut termecik kak. Bancik pakai baju putih hari ni. Kena berhati-hati. Okay, bismillah. Ayam. Okay. Sedap. Kenalah dengan nasi lemak. Tapi kalau dekat Malaysia, bancik akan makan dengan nasi apa? Ayam goreng, apa bukan ayam goreng? Ayam apa ni? Ayam kari. Ha, memang sedap kalau makan dengan nasi lemak, tapi ni tak ada ayam kari ni. Kita makan dengan ayam masak merah je. Okay, insyaAllah vlog ni akan bersambung selepas solat Jumaat. Selepas setengah hari lah kita tengok adakah berbeza ataupun tidak lauk dia di solat Jumaat nanti. Minta maaf lah tadi tersesat-sesat tadi. Jadi bukan banci, dia bukan semua yang ramai yang akan tersesat, ramai yang akan keliru. Ingatkan dia punya restoran dekat depan-depan, rupanya dekat area belakang. Okay, jom sama-sama kita support nasi lemak di Clock Tower. Bismillah. Okay, alhamdulillah. Walaupun tadi pukul 11 baru banci pergi ke Masjidil Haram, baru lepas makan nasi lemak ni, still boleh masuk. Pukul 11 boleh lagi masuk eskalator King Fahad, duduk di kawasan Tawaf. Bukan dataran Tawaf, dekat Tawaf dekat atas tu tingkat 2 ataupun tingkat 1, bancik tak perasan. Okey, alhamdulillah ni lah serba sedikit. Kali ni bancik naik eskalator pula. Tadi kita bawa naik lift, kita naik eskalator pula. Okey, step by step. Eskalator ni kena rajin sikit lah, berjalan-jalan. Tapi tak menunggu. Kalau naik lift ni lepas Jumaat, kenalah bersabar. Tergoda pula bau Starbucks ataupun jenama Starbucks ni. Ni masalah dia. Tapi tak apa, kita naik lagi setingkat. Jangan, kita betulkan tujuan kita. Tujuan kita nak pergi promo makanan Malaysia di Clock Tower, insyaAllah. Dan diingatkan promo ni bukan promo berbayar. Ini adalah promo yang tidak berbayar. Untuk kesenangan ataupun untuk kemudahan tetamu-tetamu Allah insyaAllah yang merindukan makanan-makanan daripada Nusantara. Okay, bila kita dah sampai dia dekat P3 P3 ni kita lalu je dekat lift. Dekat sini, daripada eskalator tadi terus dia pergi ke kanan. Lepas tu, jangan tersesat lagi lah. Nasib baik banci ni jenis memang kalau dah tahu tempat, tahulah kat mana kan. Dia kali pertama tadi tersesat jugalah. Tu kita dah nampak Lounge 99. Boleh pergi straight je, InsyaAllah. Lepas tu kita pergi ke kiri. Kita pergi ke kiri. Sebab dia restoran ni ke dalam sikit, jadi itulah terpaksa. Ramai juga. Kalau nak cari nasi mandi ke, kalau nak cari apa-apa, boleh juga daripada sini. Okay, dia ke dalam sikit. Dah sampai insyaAllah. Ritas Nusantara. Okay, alhamdulillah.
Lauk dia lebih kurang sama je lah dengan yang pagi tadi. Cuma roti canai apa semua kat sini. Bancik pun tadi sebenarnya dah makan lewat lah. Kiranya macam kenyang lah sikit. Jadi kita review hari lain lah. Makanan-makanan lain insyaAllah. Berjumpa lagi di vlog yang akan datang. Jangan sesat eh. Jangan sesat. Jangan sesat. InsyaAllah sebenarnya dia ada juga restoran dia. Kita akan interview chef ataupun orang owner dia next time. Sebab hari ni hari Jumaat agak sibuk diorang banyak packs. Jadi kita nak tahu macam mana diorang ada buffet jugalah. Yang sebelah yang jap kita tunjuklah sikit. Treasure kan dia ada buffet. Okey, buffet yang kat dalam ni yang nama dia Global. Betul lah, Global tadi sebenarnya sama je. Okey, sama je Global tadi tapi dia kat depan tu tutup. Jadi tak sesat lah sebenarnya kalau tengah hari tak ada masalah. Ni Ritas Nusantara. The Global View Restaurant. Banyak jugalah. Dia ada buffet set kat sini. Full board boleh, half board boleh, suku board pun boleh insya-Allah. Nanti kita interview owner dia. Mana owner dia tadi? Dah lari dah. Tu Chef Husaini. Okay, untuk next time lah. Untuk next time kita interview macam mana nak ambil package dekat sini insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selera kan semua. Okay.